macam ni senang kopi. Nana macam ni Nana. Ni anak suka batuk. Susah nak batuk ubat. Awak lihat. Macam ni lah sebab maju. Susah tak susah. Lepas tu masukkan dalam ni. Campur dengan susu kambing. Ni petua batuk ya. Lepas tu kalau bapaknya batuk macam mana? Bagi susu. Okay. Lepas tu gawal macam ni kan bagi anak ni batuk. Nampak tak? Senang je Allah bagi ubat sebenarnya dekat alam keliling. Mama, letaklah madu macam ni. Gini. Jadi putu yang bonda bagi ni, jatuhan aku. Dia sangat sesuai untuk anak-anak kecil kita yang batuk. Baunya, rasanya sangat sedap. Bagus untuk anak-anak kita yang ada masalah batuk. Bagus untuk saraf. Bagus untuk sendi yang kuat. Bagus tak untuk wanita dalam pantang? Ya. Bagus tak untuk wanita mengandung? Ya. Okey, jadi ini petua daripada seorang yang sudah berusia untuk anak-anak muda yang untuk menjaga kesihatan. Jagalah kandungan anda kerana itulah generasi masa hadapan yang akan membangunkan ummah.